memberikan janji temu dan kita akan dapat memberi janji temu dalam awal Jun seperti mana yang saya telah sebutkan sebelum ini. Hari ini saya juga ingin mengumumkan bahawa saya telah mengadakan perbincangan dengan Menteri Wilayah Persekutuan Yang Berhormat Tan Sri Anwar Musa mengenai penggunaan mobile truck ataupun truck bergerak vaksinasi ke kawasan-kawasan tertentu di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang menjadi kawasan penularan wabak COVID-19. Kita akan mula satu program pilot project untuk mobile truck outreach kita di Kuala Lumpur di kawasan PPR dan juga di kawasan tapak pembinaan yang masih lagi beroperasi sewaktu PKP.